Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini Alang nak sharekan bagaimana untuk kita menyembunyikan jumlah subscribers YouTube kita. Okey, pertama sekali pergi ke Google and then type YouTube. Kemudian open in new tab. Okey, ini adalah paparan handphone. So pergi ke desktop side. Okey, ini adalah desktop site. Okey, kemudian pergi ke gambar muka kita yang belah tepi kanan sekali. Tekan. Kemudian tekan your channel. Okey, kalau lihat dekat sini tengok Alang punya subscriber berapa? 5.77k. Okey, so sekarang kita nak sorokkan tekan YouTube Studio. Bahagian bawah sekali belah kiri ada gambar gear, gambar setting, kena tekan yang itu. Okey, tekan bahagian setting, akan keluar general, channel, upload. Okey, tekan channel, advanced setting. Scroll bawah sikit akan ada subscriber count. Okey, di situ korang perlu tekan and save. Okey, tengok setting save. Okey. Seterusnya pergi semula ke YouTube. Tekan new tab. Dan tengok ini adalah mobile view. So nak tengok daripada mobile view pun okey juga. So Alang tengok daripada desktop view. Okey, kita desktop view. Pergi semula ke your channel. Dan lihat bawah Alang and Afiq tu. Tak ada apa-apa nombor kan? Okey, tak ada. Okey, sekarang ni Alang nak normalisekan semula bagi bilangan subscriber tu nampak. So Alang pergi semula ke setting. Pergi ke channel. Advanced setting. Subscriber count tick and then save. Okey. Okay, kemudian kita pergi balik and then Alang refresh. Tengok. Okay, dah ada 4.77 subscribers. So itu saja perkongsian daripada Alang. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Alang and Afiq. Thank you.